skip badan. Skip badan. You not I. I tak nak cuk. I'm tunggu. Batu. Batu belah batu bertangkuk. I nak bertungku. Tungku tu bukan batu tepi jalan tu. Tahu tak? Sakitlah. Sakit badan. Tungku bi. Bertungku ni ke batu sungai. Tu dia balut dengan daun apa benda daun lah. Dia kena bakar pula. And it takes time. Mana nak dapat tantang macam ni? You fikirlah macam mana, badan saya sakit. Bakarlah, apa yang kena buat pun. Ah, ada satu idea. Air lah. Okay, pusing cepat. I nak bagi panas, Bi. Panas? Alah, panas. Ah, sedapnya. Sekejap. Ah, kena. Kena. Bi, panas memang panas betul lah. I dermawan. Sedapnya. Senang je benda ni, Bi. I tak pergi sungai. I tak pergi cek daun. Elektrik je. Tapi rasa sama kan? Kan? Rasa sama yang sedap, Bi. Panas. Lepas tu ada bau herba, Bi. Inilah forearm. I love you.